Tenaka, mesin rompok 4 stroke heavy duty 35.8cc. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, buat korang yang tengah mencari mesin rompot, saya ada mesin rompot brand daripada Tenaka BG350. Yang ni engine 4 stroke. Mana korang tu yang cakap guna tuti leceh nak sukat dia selalu lupa. Ni kita ada senang, tak payah banci tuti. Korang tinggal masuk je petrol dekat sini, lagi masuk minyak hitam dekat tepi dia. Yang ni minyak hitam dia masuk 100 ml saja, tak payah banyak-banyak Okey, minyak hitam dia pakai minyak hitam apa? Minyak hitam tak kisah, janji minyak hitam. Yang baru, jangan yang dah lepas pakai. Okey, buat yang ni harga pun kita bagi bawah RM500 saja. Kalau korang berminat, korang boleh komen kat bawah ataupun korang boleh terus walk in dekat HQ Warners Machinery. Setiap kali nak tanya apa, komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.